Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih lagi setia dalam channel Cair Artwork. Pada kali ini, cikgu akan membahaskan berkaitan dengan siratan makanan. Siratan makanan ialah gabungan daripada rantai makanan. Tanpa membuang masa, cikgu akan terus kepada topik yang hendak dibahaskan pada hari ini. Sebelum itu, cikgu akan tulis satu tajuk di bahagian penjuru kanan supaya kamu semua boleh nampak dan kamu boleh lihat dengan jelas bahawasanya berlaku siratan makanan di dalam gambar rajah ini. Pertama sekali, kita perlu fokus kepada bahagian pengeluar. Ini ialah pengeluarnya. Okey, pengeluar mesti tumbuhan. Di dalam gambar rajah ini ialah tumbuhan. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada pengguna primer. Okey, pengguna primer ialah pengguna yang pertama. Jadi cikgu akan labelkan nombor di sini di dalam gambar rajah ini supaya kita lebih jelas di mana cikgu akan menukarkan warna supaya kita boleh tengok pengguna pertama, kedua dan ketiga. Okey, kalau kita lihat di sini, tumbuhan ini dimakan oleh ulat beluncas ni. Jadi cikgu labelkan ini sebagai nombor 1. Okey, selain daripada itu, tumbuhan ini juga dimakan oleh belalang. Jadi cikgu labelkan ini juga sebagai pengguna primer. Okey, cikgu akan tukar warna yang seterusnya. Cikgu ambil warna merah. Okey, kalau kita tengok gambar rajah semula, beluncas ini dimakan oleh burung. Ini cikgu rasa burung pipit lah kot. Okey, dan belalang ini juga dimakan oleh burung pipit ini. Jadi cikgu labelkan sini ialah pengguna sekunder. Okey, dan cikgu akan tukar warna yang seterusnya. Cikgu akan ambil warna yang lain. Okey, burung ini pula dimakan oleh burung yang lebih besar. Okey, dalam gambar rajah ni kita tengok ini ialah burung helang. Jadi ini ialah pengguna yang terakhir, iaitu pengguna terkira. Jadi cikgu nak recap semula. Di dalam gambar rajah ini terdapat satu pengeluar, iaitu tumbuhan ini. Okey, yang ini ialah tumbuhan. Tumbuhan ini dimakan oleh belalang. Dan kita boleh lihat di sini, dia dimakan oleh beluncas. Okey, secara tidak langsung di sini kita boleh nampak bahawasanya wujudnya satu pengeluar dan kita ada dua pengguna primer. Okey, di sini iaitu belalang dan beluncas. Okey, cikgu akan labelkan semula mengikut warna sedia ada lah. Okey, supaya lebih jelas pengeluar. Okey, ini ialah pengeluar. Pengeluar mesti. Okey, kalau dalam kategori ni kita kategorikan sebagai wajib lah. Pengeluar sebagai tumbuhan. Okey, dan pengguna primer ialah belalang dan beluncas. Okey, pengguna yang sekunder ialah burung. Okey, dan pengguna tertia ialah burung helang. Okey, iaitu burung yang lebih besar daripada burung untuk pengguna yang pengguna sekunder. Okey, cikgu nak memberi sedikit penegasan bahawasanya, okey, di sini terdapatnya anak panah. Okey, kita tengok kepada anak panah ini. Okey, anak panah ni ialah aliran tenaga dalam siratan makanan. Okey, pada pembelajaran yang lepas, cikgu ada memasukkan anak panah ini sebagai dimakan oleh. Okey, jadi tolong jangan lupa, okey, anak panah ini bukan sengaja diadakan tetapi ia dimaksudkan sebagai dimakan oleh. Okey, mungkin ada sesetengah daripada kita berasa keliru. Okey, keliru di bahagian mana? Okey, keliru di bahagian ini. Kenapa wujudnya ada matahari di sini? Kalau kita tengok pembelajaran yang lepas, okay, di mana cikgu ada menerangkan tenaga yang dihasilkan daripada
tenaga cahaya matahari ini akan menghasilkan makanan, okey, di mana pengeluar ini sebagai tumbuhan dia menyerap cahaya daripada cahaya matahari ini untuk menghasilkan satu proses menghasilkan makanan, iaitu fotosintesis. Okey, cikgu akan labelkan di sini. Okey, ini ialah fotosintesis. Okey, jadi secara tidak langsung, okey, siratan makanan ini ialah gabungan daripada rantai makanan. Itu sahaja untuk topik pada kali ini. Jika ada sebarang kemusykilan, bolehlah bertanya di ruangan komen pada video cikgu di bawah ini. Sekian, terima kasih.